Belajar Croatian. Topik pembelajaran. Asas Alat Dapur. Tanjur, Pinggan. zdjela, Mangkuk. šalica, Cawan. šalica za kavu, Mug. čaša, Gelas. tanjurić, Piring alas. vilica, Garpu. žlica, Sudu. čajna žličica, Sudu teh. jušna žlica, Sudu besar. nož, Pisau. nož za maslac, Pisau mentega. štapići za jelo, Sumpit. salveta, Serbit. podložak za tanjur, Alas pinggan. stolnjak, Alas meja. lonac, Periuk. tava, Kuali. tava za pijarženje, Kuali goreng. lončić, Periuk kecil. poklopac, Penutup. čajnik, Cerik. čajnik za čaj, Teko. vrč, Čag. pladanj, Dulang. zdjela za posluživanje, Mangkuk hidang. žlica za posluživanje, Sudu hidang. daska za rezanje, Papan pemotong. gulilica, Pengupas. ribež, Pemarut. pjenjača, Pemukul telur. lopatica, Sudip. kutlača, Senduk. kuhinjske hvataljke, Penyepit makanan.
Mierna čaša. Cawan penyukat. Mierna žlica. Sudu penyukat. Cjedilo. Penapis. Sito. Penapis halus. Lim za pečenje. Dulang pembakar. Posuda za pečenje. Bekas pembakar. Zdjela za miješanje. Mangkuk adunan. Valjak za tijesto. Penggilik do. Kuhinska rukavica. Sarung tangan ketuhar. Pregača. Apron. Kuhinska krpa. Tuala dapur. Soljenka. Bekas garam. Paprenka. Bekas lada. Staklenka. Balang. Otvarač za konzerve. Pembuka tin. Otvarač za boce. Pembuka botol. Pladanj. Zdjela. Otvarač za boce. Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari FlashcardsLuna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.